Jadi tajuk kuliah subuh kita pada pagi hari ini ialah berkenaan tentang keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tajuk kuliah kita pada pagi ini keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa qaidil gharril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibu-ibu, ayah-ayah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita, dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan mereka-mereka yang mensyukuri di atas segala pemberiannya. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan mereka-mereka yang mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi segala bentuk larangannya. Ibu-ibu, ayah-ayah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita masih lagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk beribadah kepadanya, dan alhamdulillah dengan sebesar-besar nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita telah dipilih menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hari ini, tanggal 12 Rabiul Awal 1445 Hijriah, ibu-ibu, ayah-ayah, kita mengingati suatu peristiwa agung di mana lahirnya baginda junjungan alam Sayyidil Anam Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita. Dan dengan asbab lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala terus mencurah turun, seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak kami utuskan akan engkau wahai Muhammad melainkan rahmat untuk sekalian alam.
diri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sahaja merupakan ainur rahmah, seperti mana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana rahmatun muhdah. Nabi ini merupakan rahmat yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita umatnya. Maka tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tajuk kuliah subuh kita pada pagi hari ini ialah berkenaan tentang keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tajuk kuliah kita pada pagi ini keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, dan kita telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hal ini dirakamkan di dalam kitab Tanbihil Ghafilin karya Al-Imam Abil Laits As-Samarqandi dalam bab fadlu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibahaskan satu tajuk khusus berkenaan tentang kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahkan dalam satu riwayat menyebutkan, wa dzukira anna Adam alaihi salatu wassalam qala inna Allah ta'ala a'ta ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam arba'a karamatin ma a'taniha. Disebutkan dalam satu riwayat, dan ini disebut dalam kitab Tanbihul Ghafilin, disebutkan bahawa sesungguhnya Nabi Adam alaihi salatu wassalam berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 4 kemuliaan, yang mana 4 kemuliaan ini tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada aku, kata Nabi Adam. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 4 kemuliaan, dan hal ini disebutkan oleh Nabi Adam alaihi salam tidak diberikan kepada aku. Ma'ataniha ahaduha yang pertama, anna qabula taubati kana bi Makkah. Yang pertama daripada kelebihan kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi Adam, anna qabula taubati kana bi Makkah. Taubat aku diterima sewaktu aku berada di Mekah, kata Nabi Adam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita sudah pernah membaca sejarah Nabi Adam alaihissalam. Dikeluarkan daripada syurganya Allah Subhanahu wa taala, dan sudah barang pasti ada hikmah-hikmah yang tertentu. Dan taubat Nabi Adam diterima ketika Nabi Adam itu berada di Mekah. Akan tetapi disebutkan, wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
yatubuna fi kulli makanin fayataqabbalillahu taubatahum. Fayataqabbalullahu taubatahum. Akan tetapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dekat mana sahaja mereka bertaubat, pasti Allah Ta'ala menerima taubat mereka. Di mana sahaja lokasi tempat kita memohon keampunan kepada Allah, fayataqabbalillahu taubatahum, maka nescaya Allah Ta'ala terima taubat mereka. Fayataqabbalullahu taubatahum. Allah Ta'ala terima taubat mereka. Taubat siapa? Taubat umat Nabi SAW. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di saat kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun di mana sahaja kita berada, dengan sebenar-benar pengharapan yang kita mengharapkan keampunan daripada Allah Ta'ala, pasti Allah Ta'ala menerima taubat kita. Tuan-tuan, betapa pemurahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seberapa banyak dosa yang kita lakukan, kalau sebenar-benar kita mengharapkan keampunan daripada Allah, ya Allah Ta'ala ampunkan. Ini sebahagian daripada kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebutkan dalam beberapa riwayat yang lain, adapun umat yang terdahulu, umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti umat Nabi Musa, di saat mereka ingin bertaubat, ingin kembali kepada Allah, mereka harus terjun di tempat yang tinggi. Dan itu jalan untuk mereka bertaubat kepada Allah. Di zaman Nabi Musa. Dan kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak perlu terjun ke tempat yang tinggi. Cukup apa sahaja yang kita ada, di mana sahaja tempat yang kita berada, dan berbekalkan hati yang penuh dengan keinsafan, dengan penyesalan di atas dosa yang dilakukan, ya pasti Allah Ta'ala terima taubat kita. Kullu bani adama khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Tiap-tiap anak Nabi Adam itu ya pasti melakukan kesalahan. Namun sebaik-baik kesalahan yang dilakukan adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tuan-tuan yang dirahmati Allah, disebut di dalam hadis yang lain, at-taibu habibullah. Orang yang bertaubat itu merupakan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kamal la zambalah. Dalam riwayat yang lain menyebutkan orang yang bertaubat kepada Allah kamal la zambalah. Dia seperti tidak ada dosa. Seperti bayi yang baru dilahirkan, bersih, suci, tidak dinodai dengan dosa. Itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, anni kuntu labisan. Kata Nabi Adam, sesungguhnya aku dahulunya berpakaian. Falamma asaitu, maka tatkala aku bermaksiat, maka tatkala aku bukan maksiat dosa, maka tatkala aku melakukan kesalahan, ja'alani aryanan wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'suna uratan fayalbisuhumullah. Disebut oleh Nabi Adam alaihissalam, anni kuntu labisan. Dahulunya aku orang yang berpakaian.
Falamma asaitu, maka tatkala aku melakukan satu kesalahan, ja'alani uryanan, Allah Ta'ala, maka sewaktu aku melakukan kesalahan, aku ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika mana di dalam syurga. Walhal wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ya'suna urratan. Walhal umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekiranya kalau mereka melakukan maksiat dalam keadaan mereka itu bertelanjang, fayalbisuhumullahu, Allah Ta'ala akan memberikan mereka itu pakaian. Maksudnya apa, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dalam keadaan bagaimanapun umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dalam keadaan bertelanjang sekalipun, Allah masih lagi mengekalkan pakaian yang ada pada tubuhnya. Dan Allah Ta'ala menerima taubatnya. Ini kata Nabi Adam alaihissalam. Sewaktu Nabi Adam alaihissalam melakukan satu kesalahan, maka Nabi Adam ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai suatu peringatan mesra, jangan sesekali apabila diceritakan tentang kisah ini, kita memandang sinis dan memandang rendah kepada Nabi Adam alaihissalam, kan? Seperti mana yang diberitahu, pasti ada hikmah yang tersirat dan yang tersurat yang Allah Ta'ala tetapkan. Nabi Adam alaihissalam merupakan Nabi dan juga Rasul, merupakan Abul Bashar, bapa kita semua. Dan sudah barang pasti apabila dia dilantik menjadi Nabi dan Rasul, dia merupakan orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan sesekali kita fikir level kita dengan Nabi Adam tu sama. Tidak, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dia panggil apa? Hasanatul abrar wa sayyiatul muqarrabin. Hasanat al-abrar wa sayyiat al-muqarrabin. Kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh kebaikan, namun hal ini ada sedikit permasalahan dilakukan oleh orang yang muqarrabin. Tak ada masalah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan disebutkan yang ketiganya, wasalithu anni lamma asaitu farraqa baini wa baina imraati, furriqa baini wa baina imraati wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'suna wa la yufarraqu bainahum wa baina azwajihim. Kata Nabi Adam, yang ketiga di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberikan kepada mereka akan tetapi tidak dikurniakan, tidak diberikan kepada aku, disebut anni lamma asaitu, sesungguhnya aku tatkala aku melakukan kesalahan, furriqa baini wa baina imraati, aku dipisahkan dengan istriku, dengan perempuanku. Sewaktu Nabi Adam alaihissalam melakukan kesalahan memakan buah al-khuld. Dia sebenarnya nama buah tu bukan buah al-khuld, bukan buah khuldi. Khuldi itu namanya buah kekal. Ini seperti mana yang dipojok oleh iblis, mengatakan makanlah buah ni, ini saya kau akan kekal dalam syurga. Buah khuld. Dan satu referen yang lain, pada awalnya Nabi Adam tak mau makan, menolak. Tetapi dipujuk oleh isterinya Hawa, maka Nabi Adam pun makan. Dan hikmahnya, kata sebahagian tuan-tuan guru,
Bahagian asatidz menyebutkan, kan, kadang-kadang kita tak mau, tapi bila orang rumah kita nak, kita jadi mau. Maksudnya apa? Orang laki-laki ni, kan, mudah dipujuk oleh orang perempuan. Orang laki-laki ni sangat mudah, orang panggil luluh hatinya apabila dipujuk oleh orang perempuan. Itu kadang-kadang kita ni tuan-tuan, kadang-kadang duduk, ni cuti maulid ni nak rehat. Abang, jom abang pergi Giant. Bang, dipujuk, akhirnya berehat dekat Giant. Kan, ibu-ibu, kan. Tapi macam mana biar, kan. Ini di antara, kan, kelemahan orang laki-laki. Apabila dipujuk rayu oleh orang perempuan, cair. Dan ibu-ibu ni senjata ampuh untuk ibu-ibu, kan. Jadi sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala begitu. Kemudian, kan, dan ceritanya yang ketiga ni, sewaktu Nabi Adam melakukan kesalahan, Nabi Adam dipisahkan dengan isterinya. Diturunkan Nabi Adam di satu tempat di Mekah, dan sitinya di satu tempat yang ada di India, lalu dipertemukan di Jabal Rahmah. Kan, begitu menurut sebahagian kisah, kan. Kalau salah diperbetulkan tuan-tuan. Bertemu di Jabal Rahmah. Tuan-tuan, lepas tu kalau kita pergi Mekah buat umrah, kan, kita tengok orang banyak, kan, memegang tangan isterinya di Jabal Rahmah, mengambil tafaulan, kan, tafaulan, apabila mengambil sempurna, kan, pertemuan Nabi Adam alaihissalam dan Sayyidatina Hawa, kan, bertemu di Jabal Rahmah. Tuan-tuan, lama mereka berpisah dan mereka bertemu di Jabal Rahmah. Bayangkan perjumpaan kali pertama di dunia. Namun wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'suna wa la yufarraqu bainahum wa baina azwajihim. Akan tetapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sewaktu mereka melakukan kesalahan, tidak dipisahkan di antara mereka dan di antara isteri-isteri mereka. Sewaktu mereka melakukan kesalahan, isteri mereka tetap ada di samping kita, tuan-tuan. Waktu kita melakukan dosa kesalahan, tidak kita terpisah dengan isteri kita, kan? Waktu kita bermaksiat, tiba-tiba tak ada. Abang di mana? Tak ada, kan? Ada, tuan-tuan, ada. Yang jenis semayang lambat-lambat tu. Kan? Kadang-kadang tengok Hindustan sampai tak semayang. Ada. Waktu habis Hindustan, tu hilang. Abang kat mana? Abang kat mana? Tak ada. Ada orang kita, kan? Nampak? Ada ibu-ibu, kan? Tengok lelaki sokok, kan? Hilang. Sudah. Tak bagi tahu rokok tak boleh. Kan? Sokok hilang. Lalu kat mana ni? Tu tercampak dekat Pakistan. Kan? Tercampak dekat Bangladesh. Kan? Tak ada ibu-ibu. Alhamdulillah. Tapi kalau macam tu, tuan-tuan, tengah buat maksiat, terpisah. Maksudnya apa? Tercampak mana? Tak ada lagi. Kita dengan isteri kita, dengan orang rumah kita. Baru tahu erti penyesalan. Tuan-tuan, betul orang lelaki ni tak boleh nak belagak sangat kita ni. Kalau pergi outstation sekali, 2-3 hari tak ada dengan orang rumah, pening kepala. Siapa nak lipat baju aku ni? Siapa nak sediakan?
Ada orang tuan-tuan setahun kena tinggal dengan orang rumah. Setahun kena tinggal rumah. Tiap-tiap pagi. Kat mana? Salsabilah. Taqwa. Ali maju. Tahu kan kat mana kan? Salsabilah. Taqwa. Ali maju. Mahabbah. Kan? Oh. Dengar nama je. Ustaz ni. Pak aku tu. Aku biasa tu. Kan? Dengan berbekalkan teh tarik secawan, boleh duduk 2-3 jam. Tuan-tuan, pening tak ada orang rumah tuan-tuan. Jadi kita orang lelaki-lelaki jangan belagak sangat. Kan? Awak tak ada, saya okey je. Tengok tak ada, sekali hari tu siapa nak masak? Dapur tak berasap, berabuk dapur tu. Kan? Baru teringat, aduh yang kenapa lama sangat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, betul kita bersyukur. Waktu kita melakukan kesalahan, kita tidak dipisahkan dengan isteri kita. Seperti halnya Nabi Adam alaihissalam sewaktu melakukan kesalahan, terus wa yufarriqu bainahu wa baina imratihi, dipisahkan dia dengan isterinya Siti Hawa. Allah Rabbi, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat, di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak diperdapatkan oleh Nabi Adam alaihi salam, warabi'u anni asaitu fil jannati fa akhrajani minha wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'sawna kharijal jannah fayadkhulunaha bitaubah. Dan tuan, yang keempat kata Nabi Adam, anni asaitu fil jannati, aku melakukan kesalahan di dalam syurga, maka dengan sebab aku melakukan kesalahan di dalam syurga, fa akhrajani minha, Allah Ta'ala mengeluarkan aku daripada syurga. Ataupun fa ukhrijani, dikeluarkan aku daripada syurga. Nabi Adam buat kesalahan dekat syurga, dikeluarkan daripada syurga. Sedangkan wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'sawna kharijal jannati, ya'suna kharijal jannati, sedangkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan kesalahan di luar daripada syurga, fayadkhulunaha bitaubati, maka mereka itu masuk ke dalam syurga dengan sebab taubat yang dipohonkan oleh mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Adam buat kesalahan di syurga, dihalau daripada syurga. Sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat kesalahan di luar daripada syurga, bertaubat, masuk syurga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kelebihan yang diperdapatkan oleh kita. Jadi poin yang utama daripada 4 kelebihan ini tuan-tuan, sebenarnya berkenaan tentang taubat. Maksudnya apa? Allah Subhanahu Wa Taala sangat mudah memaafkan kita. Tapi bukan hal ini kita boleh katakan Allah Ta'ala tidak mudah memaafkan Nabi Adam dan yang lain-lain. Ia pasti ada sebab dan ada hikmah yang tersendiri. Dan jangan kita fikir ini merupakan kelebihan kita di atas Nabi Adam, tidak. Namun tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, poin yang utama, sewaktu kita melakukan kesalahan, sewaktu kita melakukan dosa, sewaktu kita terjebak dengan maksiat, jangan risau tuan-tuan, jangan gundah gulana ibu-ibu, jangan terus berduka cita ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi. Kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
mintalah keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita merasa yang kita tidak ada jalan penyelesaian sewaktu kita melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana yang saya sebut melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-taibu habibullah. Orang yang bertaubat itu adalah kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, mana ada di kalangan kita yang tidak melakukan kesalahan dan kesilapan? Tak ada, tuan-tuan. Tidak ada di kalangan kita yang tak terlepas daripada kesalahan dan kesilapan. Al-insan mahallul qata'i wan nisyan. Kerana kita manusia, tempat berlaku salah dan silap. Itu biasa. Namun, di saat kita melakukan kesalahan, lebih-lebih lagi di saat kita melakukan dosa besar, maka bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menangislah kerana dosa yang kita lakukan. Biar air mata kita inilah yang akan membakar api neraka Allah Ta'ala. Ainani bakat min khasyatillah. Dua air mata yang menangis, dua mata yang menangis kerana takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang menghapuskan api neraka, sehingga kita tidak disambar oleh api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan nak ceritanya, tuan-tuan, api neraka ni dahsyat. Saya baru tengok di FB, di Facebook, ada tim production daripada Indonesia. Mereka buat cerita tentang neraka. Mereka buat cerita tentang neraka. Hak tu kita tengok iklan pun, seram dah. Bagaimana yang sebetul-betulnya? Wallahu alam, tuan-tuan. Kita minta jauh. Kita minta jauh daripada neraka yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk para pendosa, untuk mereka-mereka yang dimurkai. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala dengan rahmatnya, Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Dan keberadaan kita di dalam rumah Allah Subhanahu wa ta'ala ini, tuan-tuan, merupakan keberadaan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita berada di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini. Disebutkan dalam satu riwayat yang lain, dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan asbab kita duduk di dalam majlis ilmu. Maka sebab itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita kena sangat-sangat bersyukur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena berterima kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan asbab lahirnya baginda kita menjadi umatnya. Kita mendapat seluas-luasnya, sebanyak-banyaknya rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak dibinasakan sewaktu kita melakukan dosa kepada Allah. Kita tidak ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sewaktu kita asyik berdosa kepada Allah. Kita tidak dipisahkan dengan orang yang kita cinta, orang yang kita sayang sewaktu kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ada peluang untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala seandainya dosa kita yang menggunung itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ayah-ayah yang dikasihi, maka tugas kita hari ini, kita sebagai ketua rumah tangga, kita nak mereka-mereka yang di bawah tanggungan kita, anak isteri kita, masuk syurga dengan kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kita nak orang yang kita sayang, orang yang kita cinta, sekali masuk ke dalam syurganya biberkati Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat umat, dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah mudah-mudahan kita berada di dalam naungan rahmat Allah. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripada Nabi kita Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kehidupan kita dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengharapkan agar kita, isteri dan anak-anak kita masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dosa-dosa kita sudah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala akan supaya kita mati dalam keadaan husnul khatimah, dalam kesudahan yang baik, dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana kita berkumpul di masjid ini, kita dikumpulkan ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Saya rasa cukup setakat itu tuan-tuan yang dirahmati Allah. Insya-Allah mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan pahala yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala atas kebajikan yang kita lakukan pada hari ini, dan atas niat untuk kita melakukan kebajikan pada hari ini, insyaallah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.